Ano valla harika. Yine de düşünüyorum. How much is one? 3.5. Three. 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 This one? 3.5. Wait, see? Check one by one. New. Alhini, fresh. Wait, brother. 3 dinar ship. How many pieces? Wait. I'll check. Check. Okay. I'll come back. 3 dinar. Wait. Right?
masa. How much is one? 100 baht. Very well. Sedik. Ini dia la mai piano mai benda. Kita mesti ani kata. Okay. 2 kilos. Okay. Sana dulu. Tengkan eh. Tapi clean. Clean. Ini muda beli ya. And cut. Okay. Nada pura pis korbo. Potong haji. This one, how much? One and a half. But this one, how much this one? 2 dinars. 1 minus 70. Okay? Huh? One and a half, okay? No. Sorry, sir. Thank you. Okay.
반반고. 반반. 1 kWh를 1 kWh 1 kWh Kem kilo TV? Yok small. Small. Hat kabir. Sahir. Small lah. Kabir. Ya. Yohab. Semua kabir. Jadi kan kilo. Wait, wait. Wait, wait, brother, wait. Nah, sedih. Hello.